pengalaman politik mesti ada. Calon ini yang kita akan tunjukkan pernah menjadi penerbit Ubah TV. Ubah TV ini TV roket lah. Saya terus terang, ini memang propaganda kita lah. Dia pun pernah menjadi host kepada program saya, program Setiausaha Agong DAP yang bersiaran setiap minggu. Dia host kepada saya dalam program tersebut. Pernah berkhidmat sebagai pegawai tugas-tugas khas kepada Menteri Sains Tenaga Teknologi Alam Sekitar dan Perubahan Iklim yang berhormat Jawa Pijin selama 22 bulan dari tahun 2018 hingga 2020 semasa kerajaan pada ketika itu. Selepas itu, beliau juga dilantik sebagai pegawai tugas-tugas khas kepada Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, dan baru-baru ini telah pun dilantik sebagai Setiausaha Akhbar kepada Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan sehingga kini. Daripada semua syarat-syarat ini, ada lagi satu pertimbangan. Kerajaan perpaduan ialah untuk kita memastikan masa depan yang lebih baik untuk generasi yang akan datang. Jadi calon yang ditunjukkan juga mesti memberi peluang dan pertimbangan kepada golongan muda, kepada anak muda, kepada orang muda yang akan memimpin negara pada masa hadapan. Pengalaman itu mesti dimulakan pada umur yang awal. Saya yakin yang duduk depan-depan ni semuanya bermula daripada awal. Dato' Ahmad Maslan 30-an dah jadi wakil rakyat. Dato' Sri Noraini 20-an dah jadi. Saya tahu ketika itu Setiausaha BBC tahun 1990. Saya tahu sejarah Dato' Sri Noraini. Lim Kuan Ling 26 tahun dah jadi dari parlimen. Anthony Loke pun 27 tahun dari ADUN. Jadi calon yang kita nak tunjukkan anak muda. Dia tak semuda saya semasa menjadi wakil rakyat. Umur calon ini sekarang berumur 31 tahun. Baru berkahwin. Bukan saja muda tetapi juga manis. Jadi ini adalah ciri-ciri calon yang kita rasa adalah calon yang boleh menang, calon yang winnable, calon yang berkalibre, calon yang boleh mewakili kerajaan perpaduan. Jadi dengan segala hormatnya, saya mengumumkan calon yang akan mewakili kerajaan perpaduan di Kuala Kubu Baru ialah saudari Pang Sock Tao. Semua rakan-rakan pimpinan sama-sama dengan calon kita untuk naik ke pentas untuk ditunjukkan kepada rakan-rakan. Dipersilakan juga rakan-rakan daripada Barisan Nasional dapatkan tawaran. Kepada semua pemimpin tertinggi dalam Kerajaan Perpaduan dan Pakatan Harapan, saudara-saudari yang saya kasihi, salam Malaysia Madani, salam perpaduan kepada semua. Pertama sekali saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada pimpinan parti atas kepercayaan kepada saya dinamakan sebagai calon Pakatan Harapan dan Kerajaan Perpaduan di kawasan KKB. Dengan rendah diri saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Pang Sock Tao, dengan lebih mesra dipanggil Pang. Tahun 31 tahun sudah kahwin. Tapi yang saya seorang anak jadi Selangor, dilahirkan di Ampang, Selangor.
saya dengan pengalaman saya di kedua-dua kementerian yang meliputi alam sekitar, perumahan, kerajaan tempatan, sains, tenaga, perubahan iklim akan memberi inspirasi kepada saya untuk membawa pembangunan yang positif di kawasan KKB. Saudari mendiang merupakan seorang mentor kepada ramai pemuda DAP. Prinsip kita untuk membina negara yang lebih maju, demokratik dan saksama kepada semua. Saudari mendiang saudari Niki Hiong juga seorang wakil rakyat yang rajin, yang baik, yang perlu diwajib menjadi contoh kepada semua orang termasuk saya. Justeru, jika diberi peluang, saya ingin meneruskan legasi saudara Niki Hiong untuk memberi perkhidmatan yang terbaik kepada warga KKB. Yeah! Izinkan saya cakap dalam bahasa Mandarin. Kewe Ling Xiu, kewe Tong Zi, kewe Pengyou, Dajia, Wan Shang Hao! Wa jiao Peng Xiao Tao, Dajia do jiao Xiao Tao. Nama jinnian 31 sui, suran jiu 31 sui, dan wo jiaru Minzu Xingdong Dang, ijin 6 nian le. 我非常感谢民主行动党给我机会，在这个新古毛的补选代表希望联盟跟团结政府上阵。那么我希望凭着我过去所累积的经验跟阅历，可以为新古毛带来更多的启发和想象，给这里带来更多正面和永续的发展。那么李继祥同志呢？作为一个民主行动党的青年女性李继祥同志是一个勤政爱民，然后是一个做事很勤力、大家都有目共睹的领袖。若有机会承担这个重任，我希望可以延续李继祥同志的拼搏精神，给新古毛人民带来最好的服务、永续跟正面的发展。谢谢大家。Yeah!